saya nak tinggalkan dengan suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyebut ana za'imun bi baitin fi rabdil jannah liman taraka al-mira'a walau kana muhiqqa. Aku penjamin bagi anda untuk sebuah rumah di laman surga bagi orang yang meninggalkan pertengkaran walaupun dia di pihak yang benar. Wa bi baitin fi wasatil jannah liman taraka al-kadhiba walau kana mazaha, bagi orang yang meninggalkan perbohongan, sebuah rumah di tengah-tengah surga walaupun dia hanya bergurau. Wa bi baitin fi a'lal jannah liman hasuna khuluqah, dan aku jamin sebuah rumah di surga yang paling tinggi bagi orang yang memperelokkan akhlaknya, memperelokkan pribadinya, memperelokkan dirinya.